Guys, kembali sama gua Smiau. Langsung saja kita tanah. Tapi kalau kita tak covid ni, saya akan bawa korang jalan-jalan. Okay. Oh. Nanti korang tengoklah cerita saya ni. Best tau. Nanti kalau saya nak jalan-jalan, saya akan bawa korang. Okey. Ha, nanti kalau lebih saya buat lama tau. Best tau. Jangan risau. Bukan nanti kita jumpa. Saya buat sekejap je. Bye-bye. Bye-bye.